Bukit Marak yang terletak dalam daerah Baco, Kelantan adalah sebuah bukit yang agak tersohor lebih dari 360 tahun lalu. Pada awalnya Bukit Marak menjadi tempat Raja Kelantan ke-6, Cik Siti Wah Kembang yang ketika itu memerintah di Gunung Dang Besar kemudian tukar nama kepada Gunung Cinta Wangsa dan kini dikenali sebagai Gunung Ayam yang terletak dalam daerah Bandabung, Kuala Kerai. Baginda pernah datang bersemayam di Bukit Marak sewaktu pengkalan datu menjadi pelabuhan yang penting sekitar tahun 1605 Masihi. Selepas itu Puteri Mariam binti Sultan Adiluddin. Ia ni Raja Loyor atau lebih kenali sebagai Puteri Sadung telah menjadikan Bukit Marak sebagai tempat Baginda bersemayam pula selepas kemangkatan suami Baginda Raja Abdullah pada tahun 1671 Masihi. Kota Mahliga yang menjadi pusat pemerintahan ketika itu telah diserahkan kepada Raja Abdul Rahim yang ditabalkan oleh Puteri Sadung untuk menggantikan tempat Raja Abdullah salah seorang warga emas yang merupakan penduduk asal sejak di zaman moyangnya, Muhammad Yusuf Mat Daud atau lebih dikenali sebagai Pak Suh dari kampung Bukit Marak dekat sini berkata, beliau mengetahui sedikit sedikit cerita dan sejarah Bukit Marak termasuk Puteri Sadung bersemayam di Bukit Berkenaan daripada arwah bapanya yang meninggal ketika usia 90 tahun. Apa yang diketahuinya, Puteri Sa'adong bersemayam di Bukit Marak lebih dari 300 tahun lalu. Katanya ketika zaman beliau masih kanak-kanak, beliau pernah mendengar bunyi paluan gendang silat dari arah gua Bukit Marak yang kini terletak di belakang rumahnya. Menurutnya, beliau pernah mendengar arwah bapanya memberitahu, lazimnya apabila kedatangan puteri Saadong ke Bukit Marak menyebabkan kambing bertempik kerana takutkan harimau yang meringingi Putri Saadong dan selepas itu akan kedengaran pula bunyi gendang silat sebagai tanda kehadiran puteri berkenaan. Jelasnya, Putih Sa'adong datang ke Bukit Marak hanya dalam tempoh yang agak singkat dan selepas itu baginda puteri akan keluar dari gua itu. Setahu Pak Suh, Putih Sa'adong datang ke Bukit Marak adalah kematian setelah kematian suaminya. Raja Abdullah kerana membawa hati yang ngelara. Semasa di Bukit Marak, Putih Sa'adong seorang yang baik hati, berhemah dan pemurah. Salah satu sifat pemurah baginda Putih Sa'dung, apabila setiap kali orang orang kampung ingin mengadakan kenduri, Putih Sa'dung akan meminjamkan perkakasan dapur seperti pinggan mangkuk kepada orang-orang kampung. Katanya, kebanyakan orang kampung bebas meminjam pinggan mangkuk baginda dengan syarat mengembalikannya semula kepada Putih Sa'dung dalam keadaan yang asal. Namun disebabkan sikap penduduk-penduduk kampung ketika itu yang didapati tidak jujur kerana pinggan mangkuk yang dipinjam tidak dikembalikan kepadanya, bahkan banyak dari peralatan tersebut yang didapati telah pecah. Mereka tidak menggantinya dengan yang baru. Bagaimana orang-orang kampung ingin menggantinya? Mereka tidak mampu berbuat demikian. Kali ini menyebabkan Putih sadong berduka cita dan tidak puas hati dengan sikap orang-orang kampung ketika itu. Selepas kejadian itu, Puteri Sa'adong enggan meminjamkannya walaupun diminta dan dirayu oleh penduduk-penduduk kampung. Akhirnya Puteri Sa'adong merajuk lalu menetap di Gunung Ayam. Dalam hal ini menurut beliau, Puteri Sa'adong meninggalkan Bukit Marah disebabkan berduka cita bukan sahaja terhadap suaminya apatah lagi dengan sikap penduduk-penduduk kampung ketika itu yang tidak amanah. Sambung pasal lagi, keluasan Bukit Marak mencecah 60 ekar iaitu milik kerajaan 10 ekar dan milik persendirian 60 ekar. Bukit Marak jika dilihat dari pandangan luar adalah sebuah bukit yang berdiri gagah di tempatnya. Namun tanpa diketahui umum, Bukit Marak mempunyai sebuah gua sebagai pintu yang boleh dimasuki oleh sesiapa sahaja. Gua ini menurutnya boleh dilalui sehingga ke tengah bukit dan boleh menuju ke puncak Bukit Marak. Tambah pasal lagi, paling menarik tentang Bukit Mara adalah selain sebuah gua yang agak luar biasa adalah tentang kesan peninggalan sejarah Putih Sadu. Kesemua kesan sejarah berkenaan terdapat di dalam gua berkenaan seperti batu gendang. Yang ini tanpa pemalu, apabila diketuk batu gendang itu dengan batu yang lain akan kedengaran suara di bawah bukit. Tetapi kini batu terbabit telah runtuh dan musnah kerana peredaran masa. Selain itu katanya, terdapat batu seekor gajah tetapi belalainya telah patah batu hampar besar, ini tempat istirahat putih sadung. Batu asah dikatakan sebagai batu untuk mengasah pedang awang selamat. Batu katak kesan laluan ular naga peliharaan awang selamat, yang pengiring putih sadung. Kesan tapak kaki dan tapak tangan awang selamat di dinding dan bumbung gua. Telaga putih sadung dulunya dikatakan tidak pernah kering. Dua buah gua, sebuah gua terdapat perigi dan tahsi kecil yang mengeluarkan air mata air. Kesan tapak kaki Puteri Sadung Bilik tempat Puteri Sadung bersemayam Katil tempat Puteri Sadung baring Dan sebiji buah durian menjadi batu Hal yang paling menarik tentang sejarah peninggalan Puteri Sadung Adalah tentang katil tempat baring Puteri Sadung Kadang-kadang boleh ditemui dalam sebuah bilik dalam gua berkenaan Di samping sebuah perigi dan tasik kecil milik Puteri Sadung Yang agak cantik dan akan dapat dilihat bergantung kepada keadaan pada hari itu Keadaan gua tersebut berdasarkan sesuatu tempat, kadang-kadang terdapat bilik yang agak luas dan ada tempat yang agak kecil. Misalnya perigi dan tasik putih sadu berdasarkan kepada sesuatu keadaan. Kadang-kadang walaupun di musim hujan, tetapi pernah terjadi perigi atau tasik itu kering sedangkan hal berkenaan belum pernah berlaku ketiadaan air sebelum ini. Menurut Pak Suh, beliau pernah masuk ke dalam gua itu dan beliau pernah menemui sebiji batu buah durian. Dan beliau tidak pasti sama ada sebiji bahadurian telah menjadi batu atau sebaliknya. Kadang-kadang beliau tidak pernah menemui jalan ketika masuk gua ke, itu kerana suasananya yang agak gelap. Apabila ditanya tentang Bukit Marak yang berkemungkinan mempunyai rangkaian dengan Bukit Puraksi di Pasir Putih, pada awalnya beliau tidak dapat memberikan jawapannya. Tetapi setahunya Bukit Marak mempunyai kaitan dengan gunung ring di batu melintang jeli dan gunung ayam di didabung kuala kerai. Ini setahunya hanya tiga rangkaian ini sahaja yang sering dikunjungi Putis Adung sebagai tempat berbanginda untuk berehat dan bersemayam. Walau bagaimanapun, jika dikatakan menjadi tempat habitat kijang dan landak, sememangnya wujud sejak tahun 1950 sehingga hari ini, landak tidak pernah diburu kerana masyarakat kampung Bukit Marak tidak ingin menzalimi haiwan tersebut. Biarlah haiwan itu dengan habitatnya dan manusia dengan kehidupan manusia. Namun beliau berharap kerajaan negeri berusaha membangunkan prasarana Bukit Marak dengan membina Taman Rekreasi Bukit Marak, Zoo, Gedung Perniagaan dan lain-lainnya sebagai destinasi pelancongan yang diimpikan. Bukit Marak yang sewaktu ketika dulu dikenali umum sebagai sebuah bukit yang kaya dengan kesan peninggalan sejarah, wajarlah Bukit Marak dipromosikan pula di peta dunia bukan sekadar sebuah bukit yang terabai sebaliknya perlu dimajukan untuk kepentingan penduduk setempat dan generasi yang akan datang